Saya Dr. Akila Osman, pakar onkologi bekerja di Sunway Medical Center di Bandar Sunway. So kalau kita bercakap pasal kanser payudara, biasanya bermula daripada ketulan atau benjolan di bahagian payudara dahulu. Selepas itu baru ke bahagian ketiak. So biasanya kita perlu peka bagaimana bentuk dan rasa payudara sendiri. Ini perlu bermula daripada umur yang awal. So paling senang sebenarnya lepas mandi ataupun sebelum mandi. Lepas tu kita perlu tahu perubahan hormon kepada badan juga. Sebab kalau katalah lepas mandi ataupun lepas menstruasi, mungkin payudara itu akan lebih bengkak. Mungkin akan terasa lebih tegang. So benda ini adalah normal. Tapi apa yang tidak normal kalau tiba-tiba kita rasa kulit itu berbeza, mungkin daripada tekstur, mungkin kadang-kadang ada setengah orang terasa lebih tebal kulit dia ataupun tertarik ke dalam ataupun ada cecairan di puting, dan benda ini berterusan. Selepas daripada menstruasi dan sebelum menstruasi, dia beberapa minggu sama sahaja. Maksudnya itu tanda yang abnormal, jadi perlu pemeriksaan dengan lebih segeralah. Jadi kalau pada tahap awal, ketulan ini sangat kecil. Jadi bila dia kecil, katalah pemeriksaan sendiri ataupun pemeriksaan pakar pun, kalau kita pakai tangan, jari, maksudnya kurang daripada 1.5 cm memang sukar untuk kita merasakan ketulan itu sendiri. Lebih-lebih lagi kalau payudara itu berisi ataupun badannya lebih besar. Jadi memang susah nak rasa sendiri kan. Jadi biasanya daripada 2 cm, 1.5 cm baru boleh terasa sedikit. Jadi kalau kita cakap pasal kanser, apa yang penting kalau kita boleh detect awal. Jadi kita dah tahu kanser tu awal, lepas tu kita rawat awal. Maksudnya tahap kesembuhan tu memang tinggi. Jadi kalau nak detect awal tu, sebelum kita rasa benjolan itu sendiri. Ini yang pentingnya ujian saringan. So ujian saringan maksudnya memang dah sihat, memang tak rasa ada gejala apa-apa, tapi umur sudah lebih daripada 40 tahun dan tidak ada risiko lain lah. Okay? So kalau ada risiko lain maksudnya faktor keluarga atau faktor genetik yang memang ramai yang ada kanser, mungkin sebelum umur 40 tahun sudah fikir pasal ujian saringan. Tapi untuk populasi yang biasa, bila umur sudah 40 tahun, maksudnya kita perlu melakukan ujian saringan dalam bentuk mammogram. Jadi mammogram itu kita boleh detect kalau ada ketumbuhan yang tidak normal di bahagian payudara, tidak semestinya kanser. So pada masa ini tidak ada gejala yang boleh dirasa. Jadi kalau macam ketumbuhan itu kecil, tidak semestinya kanser, tapi mungkin berada di tahap pra-kanser. Maksudnya sebelum kanser, sebelum dia bertukar menjadi kanser. Jadi kita pada masa sekarang gaya hidup kita kurang sihat. Jadi kita sebenarnya makan banyak makanan yang berproses dan gaya hidup kita pun tidak banyak physical activity. Jadi maksudnya kita kurang sedikit bersenam. Jadi ini memang mempengaruhi juga faktor untuk mendapat risiko kanser payudara, lebih-lebih lagi kalau berat badan berlebihan. Okey. Ada juga sekarang kalau kita lihat wanita dia mengandung pada usia yang lebih lewat ataupun tidak mengandung langsung. Jadi ini ada menyumbang kepada risiko kanser payudara. Kalau kita lihat kepada kanser payudara, sebab dianya berada di payudara. Jadi kebanyakan wanita, lebih-lebih lagi kalau yang lebih muda ataupun baru hendak berumah tangga, mungkin akan rasa ada perubahan pada fizikal mereka. So bila fizikal mereka berubah, mungkin rasa confidence itu kurang. Jadi bila rasa kurang akan mengganggu kesihatan emosi dan kesihatan mental, dan mungkin ramai yang difikirkan mungkin betul atau mungkin tidak betul. Kadang-kadang lebih kepada memikirkan atau menakutkan benda yang macam-macam. Jadi memang akan berkesan jugalah. Boleh sahaja, jadi terpulang kepada umur wanita itu. So kalau kita lihat pada tahap kesuburan wanita, lebih muda lebih bagus. Jadi tidak kiralah ada kanser atau tidak ada kanser. Jadi kalau katalah seorang wanita berada di usia yang lebih lewat sedikit, katalah lebih kepada umur 40 tahun, setelah selesai menjalani rawatan kanser, biasanya kita akan cakap masa yang terpenting ialah 5 tahun pertama. Jadi 5 tahun pertama, contohnya wanita itu berumur 40 tahun, sudah 45 tahun.
Jadi tahap kesuburan pada masa itu memang secara naturalnya akan turun. Jadi mungkin kebarangkalian untuk mendapat zuriat, mendapat anak mungkin memang akan rendah pada masa itu. Tapi contohnya kalau wanita itu mendapat kanser pada umur 20-an. Jadi tahap kesuburannya memang bagus ya, memang normal lah biasanya. Jadi setelah selesai mendapat rawatan kanser, contohnya 5 tahun, 25 tahun. So bila umur 25 tahun kalau mahu mencuba mendapat zuriat, mungkin peluang itu masih ada. Tetapi terpulang juga kepada tahap kanser itu dan sama ada kanser itu sudah stabil atau sudah betul-betul sembuh. Jadi kalau faktor pencegahan, kita perlu mula kepada kenapa kanser itu berlaku. Pada first thing lah, kalau disebabkan faktor genetik, dan faktor genetik itu memang kita tidak boleh ubah sebab genetik. Tapi sebenarnya faktor keturunan ni kurang daripada 5% yang disebabkan faktor keturunan. Jadi kebanyakannya disebabkan faktor lain, faktor eksternal. Jadi kalau kita cakap pasal faktor eksternal, benda-benda macam gaya hidup memang kita boleh ubah. Makan sihat, lifestyle sihat, bersenam, so benda-benda ni memang kita boleh ubah. Jadi kalau sudah buat semua itu, maksudnya dah okey. Dan salah satunya juga membuat rawatan yang disarankan. Sebab kadang-kadang apa yang berlaku bila sudah buat rawatan ni ramai wanita yang membuat shortcut. So maksudnya kalau contohnya dia ada ketulan atau benjolan, mungkin dia buat operation sahaja. Tetapi risikonya sebenarnya tinggi. Kalau dilihat mungkin di tahap yang lewat atau mungkin risikonya mendapat kanser kembali ada lebih tinggi. So ada beberapa faktor yang kita lihat. So kadang-kadang wanita-wanita ini walaupun disuruh memakan ubat untuk mengurangkan hormon contohnya ataupun untuk membuat rawatan kemoterapi atau radioterapi dan mereka tidak buat, mereka lebih okey kepada untuk membuang katalah operation sahaja sebab dia rasa benjolan di situ, kita buang saja benjolan, tidak perlu benda lain, maka risikonya tinggi. Jadi apa yang kita perlu buat ialah mengurangkan risiko kanser dan ini terpulang kepada individu. So lihat individu-individu lain risikonya. Jadi kita akan menyarankan benda-benda lain. So yang penting untuk mengurangkan risiko ini, kita buat semua yang disarankan oleh doktor pakar. Jadi langkah lain, kadang-kadang kita lihat kepada gaya hidup yang sihat lah ya. Gaya hidup yang sihat macam bersenam ya. Jadi kebanyakan kita cakap pasal makan je. So kita biasanya tidak bersenam. Badan itu sebenarnya tidak sihat. Jadi kalau nak makan sihat pun badan pun kena sihat. Jadi bersenam tu penting. Lagi satu kalau kita lihat pada faktor luar juga. Kadang-kadang kita bersenam, kita sihat, makan yang sihat. Tapi keluarga kita sebenarnya tidak sihat. So mungkin ada yang hidup dengan pasangan yang merokok. Jadi itu mungkin ada faktor eksternal juga. So benda-benda macam ini perlu ditukar jugalah. Jadi kalau kita lihat risiko kepada kanser, kadang-kadang kalau umur meningkat, risiko untuk mendapat kanser itu juga meningkat. Tapi umur meningkat itu kita tidak boleh buat apa sebab memang natural kan, semua orang akan ada umur yang meningkat. Jadi risiko itu kita tidak boleh tukar. Risiko genetik, risiko berumur kita tidak boleh tukar. Jadi risiko-risiko itu untuk mendapat kanser lain, kanser kedua memang ada. Tetapi kalau kita nak betul-betul mencegah, makanan maksudnya kita kalau boleh kurangkan makanan berproses, kurangkan yang ada tambahan gula. Makanan yang natural tidak apa. So makanan macam buah, makanan macam sayur ada natural punya gula, tak ada masalah. Okey. Masalahnya gula yang ditambah daripada luar yang tidak perlu. Okey. So jadi kita perlu lebih peka kepada kesihatan sendiri. Maksudnya jangan ada penyakit kalau boleh, jaga kontrol, jangan ada diabetes, jangan ada darah tinggi kalau boleh. Jadi setakat yang kita mampu, setakat yang kita boleh, kita jaga. Kalau kata pasal pil perancang atau ubat yang lain, kita perlu juga cakap pasal jenis kanser payudara. So, jenis kanser payudara ni ada banyak jenis. Setengah disebabkan hormon, setengah bukan. Okey. Yang disebabkan hormon, kalau katalah seseorang itu sudah didiagnose ada kanser payudara, kita memang akan sarankan supaya jangan ambil apa-apa yang boleh menyebabkan hormon itu naik. So, termasuk pil perancang ataupun kaedah perancang yang ada hormon. Jadi, kita akan sarankan cari yang tidak ada hormon. Tetapi kalau orang itu tidak ada kanser, sihat, pil perancang sebenarnya risiko untuk dapat kanser daripada itu sangat rendah. So mungkin dalam 8,000 orang mungkin ada seorang yang akan ada kes kanser payudara disebabkan itu, tapi sangat-sangat rendah. Oleh sebab itu kalau mahu mulakan kata contohnya pil perancang, memang perlu mendapatkan saranan pakar supaya tahu dia boleh tengok risiko seseorang itu mendapat kanser.
Kalau risikonya rendah seperti orang lain, tidak ada faktor macam berat badan berlebihan, maka selamat sahaja. So pada saya, kita semua perlu amalkan gaya hidup yang sihat. So makan kena sihat, semua kena sihat. Tapi contoh kalau kata ada gejala maksudnya sudah rasa benjolan itu, jangan berdiam diri, terus dapatkan rawatan doktor. Okey. Kalau benda macam kanser ini, walaupun takut kita dengar diagnosis kanser, sebenarnya kalau kita boleh detect awal dan yang paling penting mulakan rawatan yang betul dengan awal, kadar kesembuhan sangat-sangat tinggi. So apa yang saya nak tekankan, kalau kanser ini di tahap awal ataupun sebelum dia bertukar menjadi kanser, kita sebelah boleh detect, lepas tu kita boleh rawat, maka tidak ada kesan kepada jangka hayat.